pemantapan kehormatan kita, penghormatan kita yang tinggi kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka para ulama membenarkan sambutan-sambutan untuk meraihkan kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka menjadi kelaziman dalam masyarakat kita sambutan Maulidur Rasul, maulid atau maulidan. Kalau di Indonesia dipanggil maulidan, kalau kita sini maulid. Dulu orang kita panggil maulud. Jadi mana satu yang betul Ustaz? Maulud pun betul juga, maulid pun betul juga. Maulud ini anak yang lahir itu, mauludun. Sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu maulud yuladu 'alal fitrah. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Kullu maulud, setiap anak yang lahir. Maka kalau kita maksudkan maulud, anak yang lahir itu ialah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka sampailah tujuannya. Tapi hari ini acara ini lebih kita kenali maulid atau Maulidur Rasul ataupun sambutan maulid. Hari ini viral oleh kerana akses kepada media ini begitu mudah pada hari ini, maka ramai yang mempertikaikan, kenapa mesti kita sambut, kita buat acara yang para sahabat yang lebih cintanya kepada Nabi mungkin beribu kali ganda berbanding kita, mereka tidak buat. Mereka tidak buat sambutan Maulidur Rasul. Kita pandai-pandai, malah memandai-mandai buat sambutan Maulidur Rasul. Sebelum PKP dulu, kita buat ada perarakan, ada pertandingan spanduk, ada pertandingan selawatan, ada ceramah, ada tazkirah, ada bacaan Yasin lagi, dan seumpamanya. Katanya para sahabat yang lebih alim berbanding kita tidak pernah buat. Nabi Muhammad sendiri tidak pernah suruh, kamu sambutlah, bawalah spanduk, buatlah pertandingan. Tidak pernah, memang tidak pernah. Subhanallah. Tapi Islam ini bukanlah sesimpel itu. Para ulama membincangkan ini sejak zaman berzaman, dan ulama-ulama, majoriti ulama ahli sunnah wal jamaah daripada 4 mazhab yang ada ini membenarkan sambutan ini. Imam-imam besar kita, subhanallah, Imam An-Nawawi, Ibn Hajar Al-Asqalani, Imam Suyuti, malah Imam Suyuti mengarang buku khas mengenai hukum sambutan ini. Baik, secara ringkas apa sebenarnya isunya? Saya sebutkan ini kerana isu ini timbul oleh kerana akses kita terhadap internet, terhadap media sosial ini begitu mudah, sehingga sebahagian asatizah kita jadi kelang kabut, sehingga sebahagian asatizah kita mudah terpengaruh. Oh, dia kata ini bid'ah, dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Ini bid'ah yang sesat kerana membuat sambutan Maulidur Rasul. Kerana apa? Jawapannya, Nabi tidak pernah buat, sahabat tidak pernah buat. Tidak mudah begitu. Kenapa? Kerana ulama mengharuskannya kerana ada beberapa dalil umum. Walau tidak ada perintah khusus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi kerana ada dalil-dalil umum yang menunjukkan Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri meraihkan hari keputraan dan kelahirannya dengan cara berpuasa. Bukan soal puasa, tapi soal kegembiraan itu. Nabi kalau gembira dia berpuasa. Orang tanya Nabi hari Isnin, kenapa dia berpuasa? Kerana Nabi kata, pada hari ini aku dilahirkan. Artinya Nabi menyambut birthday-nya, tapi dengan cara berpuasa. Maka ulama istinbat ini mengambil hadis ini untuk dipasang kepada sambutan-sambutan Maulidur Rasul yang dikatakan secara rasmi dilakukan oleh Sultan Muzaffaruddin, pemerintah Irbil di Iraq suatu ketika dulu. Subhanallah. Satu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapati orang Yahudi menyambut perayaan, mentakzimkan Nabi Musa, maka kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana ahaqqu bi Musa minkum. Aku lebih layak memuliakan Nabi Musa daripada kamu orang Yahudi. Kerana apa? Dipahami, Nabi Musa adalah saudara kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saudara dalam konteks nubuwah. Jadi istinbatnya apa? Istinbat dalam konteks sambutan Maulidur Rasul tadi, Nabi tidak menghalang, malah menyambut kelahiran Nabi Musa berbanding kamu, seolah-olahnya begitu. Nah, sebab itulah para ulama sepanjang zaman tidak ada timbul percekcokan, tidak ada timbul suatu isu apakah sambutan Maulidur Rasul kita ini syar'i atau tidak.
bid'ah atau tidak. Maksudnya bid'ah, sesat atau tidak. Tidak timbul. Kenapa? Ulama telah memberikan kepahaman kita terhadap sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meski Nabi tidak mengarahkannya secara jelas dan tegas mengadakan sambutan, tetapi tidak ada larangan. Tidak ada larangan. Wa ma atakumur rasul fakhudhuhu. Apa yang Nabi bawa kepada kamu, kamu ambil, kamu ikut, kamu contohi. Wa ma nahakum, bila saja yang dibawa itu dilarang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fantahu, kamu jangan buat, barulah kamu larang. Karena ada unsur larangan itu. Yang ketiganya apa? Ya, saya bercakap ini panjang sedikit demi menjelaskan ya kekeliruan ini, karena ada sahabat-sahabat kita yang mudah-mudah, sifirnya mudah. Nabi buat ke tidak? Kalau Nabi buat, kita ikut. Kalau Nabi tidak buat, jangan ikut. Kalau kita buat, bid'ah dalalah, masuk neraka. Bayangkan, kita sambut setiap tahun Maulidur Rasul, berpuluh ribu orang berarak, berselawat, bawa spanduk, semuanya masuk neraka. Dan yang paling awal masuk neraka, imam yang bawa hela tuh, yang selawat, dia pasal di depan sekali. Subhanallah. Ini tentu ghair ma'qul, tidak logik. Tidak logik sama sekali. Sebab apa? Ada satu konsep yang dibincangkan oleh para ulama, yaitulah konsep at-tarku. Alif lam ta ra kaf. At-tarku. Apa dia at-tarku? Tarku ini daripada perkataan tarkun, yang kita tinggalkan. Taraka, meninggalkan. Taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bihima, sampai hadis yang panjang. Kata Nabi, taraktu fikum, aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Sampai akhir. Taraktu. Jadi ada konsep at-tarku. Apa dia konsep at-tarku ini? Konsep at-tarku ini maksudnya sesuatu perkara yang ditinggalkan oleh Nabi. Nabi tidak buat. Jadi kalau kita buat apa yang Nabi tidak buat, apakah hukumnya? Apakah masuk bid'ah? Sebenarnya bid'ah bukan hukum. Bid'ah ini bukan hukum. Bid'ah ini tidak termasuk 5 hukum. Yang kita belajar 5 hukum ini saja. Apa dia? Wajib, sunat, harus, makruh, haram. Bid'ah mana Ustaz? Bid'ah bukan hukum. Jadi at-tarku ini, walau Nabi tidak buat, maka tidak semestinya kalau kita buat dia jadi haram. Sebab itulah para ulama usul, dia menyusun satu kaedah yang berbunyi at-tarku la yaqtadi tahrimuhu, atau at-tarku la yaqtadi tahrim. Melakukan sesuatu yang tidak dibuat oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At-tarku la yaqtadi tahrim, tidak membawa hukumnya haram atau tidak mesti haram. Melainkan perkara itu sudahlah Nabi tidak buat, kita buat, dan bercanggah dengan prinsip-prinsip syariat, bercanggah dengan agama, maka ya tentu jelas haram. Walaupun atas nama Maulidur Rasul, sempena Maulidur Rasul 1442 Hijriah, misalnya sektor pendidikan Islam menganjurkan pertandingan unduk ngadau. Contoh saja, ini bagi saudara-saudara kita bukan orang Sabah barangkali tidak paham. Unduk ngadau ini pertandingan ratu cantik. Perempuan-perempuan cantik diperagakan, disukat tingginya, disukat berapa pinggangnya, punggungnya, segala-galanya disukat, dipertandingkan. Ditambah lagi elemen value added di sana, macam mana kefasihannya bercakap, kepintarannya menjawab soal, adalah dimasukkan unsur-unsur intelektual di sana, tetapi pokoknya dia bercanggah dengan agama karena memperagakan sesuatu yang dilarang. Maka kalau ini dinisbahkan kepada Maulidur Rasul, ya jadi haram. Yang ini betul bid'ah dalalah, yang kita boleh kita boleh pasang dengan hadis iyyakum wa muhdatsatil umur. Awas kamu, jaga kamu dengan perkara-perkara baru. Hadis panjang itu yang akhirnya wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Setiap benda baru ini adalah bid'ah, dan setiap bid'ah itu adalah sesat, dan tidak ada ganjaran bagi kesesatan melainkan masuk neraka. Ini yang saya bilang tadi, bayangkan kalau kita yang menyambut dululah sebelum PKP, ya, kita menyambut dengan berarak, kita menyambut dengan berselawat ramai-ramai, kita buat macam-macam,
yang tidak bercanggah dengan syarak, bayangkan semuanya ini masuk neraka semua. Ini bukan pandangan wasatiyah Islam, bukan pandangan jumhur ulama. Sebab itulah jumhur ulama, kalau kita baris, kita susun satu-satu, ratusan ulama yang membenarkan sambutan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam rangka apa? Dalam rangka untuk mendekatkan diri kita, untuk mengenali kepribadian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tentulah lebih baik dari sudut akidah dan dari sudut keakuran kita terhadap Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbanding Michael H. Hart tadi. Dia pengkaji sosial, dia tokoh akademik, dia sarjana, dia mengkaji based on empirical research, tetapi mungkin iman belum ada di dalamnya. Tapi kita mencintai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana cinta kita, kerana keyakinan kita, kerana iman kita. Sebab itulah kita sanggup, umat Islam, macam saya sebutkan tadi, akan sanggup mempertahankan kepribadian baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada sebarang momokkan, dari sebarang apalagi penghinaan. Jadi kita tidak